Memang tidak dapat disangka lagi bahawa negara Arab Saudi memang sangat terkenal dengan kekayaan sumber minyak yang merupakan antara sumber utama ekonomi negara padang pasir itu. Pada tahun 2020, rizal minyak Arab Saudi berjumlah 40.9 bilion tan metrik. Arab Saudi merupakan salah satu negara yang mempunyai rizal minyak terbesar di dunia dan menyumbang kira-kira 1.5 daripada sumber minyak konvensional dunia. Walau bagaimanapun, sebagai sebuah negara yang terletak di kawasan gurun, negara ini tidak dapat lari daripada masalah kekurangan air, khususnya untuk sumber pertanian. Berdasarkan laporan, penggunaan air per kapita Arab Saudi adalah 2 kali ganda daripada purata dunia, iaitu 263 liter setiap hari. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana Arab Saudi berdepan dengan krisis air. Teruskan menonton. Latar belakang Arab Saudi Kerajaan Arab Saudi ialah sebuah negara di timur tengah atau di pinggir barat benua Asia dan meliputi kawasan seluas 830,000 batu persegi. Arab Saudi merupakan negara kedua terbesar di dunia Arab, kelima terbesar di Asia, dan kedua belas terbesar di dunia. Ia adalah satu-satunya negara yang mempunyai garis pantai di sepanjang Laut Merah dan Teluk Pasir, dengan kebanyakan bentuk muka buminya terdiri daripada padang pasir tandus, tanah rendah dan gunung. Arab Saudi mempunyai ekonomi terbesar di timur tengah dan setakat 2018, ia merupakan ekonomi ke-18 terbesar di dunia. Walaupun mempunyai keluasan tanah yang besar, namun Arab Saudi tidak mempunyai sungai kekal dalam negaranya. Di seluruh dunia, hanya terdapat 18 buah negara sahaja yang tidak memiliki sungai dan Arab Saudi adalah salah satu daripadanya. Dalam kes ini, negara-negara yang tidak memiliki sungai ini adalah negara pulau kecil yang biasanya tidak mempunyai bentuk muka bumi yang tinggi yang membolehkan aliran sungai terbentuk. Sumber air Arab Saudi Arab Saudi mempunyai lubang air dalam di sekitar Al-Qarj dan Tasik Laila Aflaj sehingga tahun 1980-an. Al-Qarj merupakan sumber air minuman yang kritikal. Malangnya disebabkan pengambilan air yang berlebihan untuk kegunaan pertanian dan domestik, semua sumber telah kering. Namun terdapat wadi yang berfungsi sebagai sumber air. Wadi merujuk kepada lembah atau dasar sungai kering yang mengandungi air terutamanya semasa musim hujan Wadi terletak terutamanya di bahagian yang landai atau kawasan yang hampir rata di padang masir. Biasanya, wadi boleh dibina empangan sandiment yang boleh membawa kepada perubahan corak aliran semasa banjir kilat. Arab Saudi dianggarkan menyimpan kira-kira 6 bilion kaki padu air di lebih daripada 200 empangan yang ditemui di Wadi Bishak, Wadi Jizan, Wadi Fatima dan Najran. Oleh kerana kekurangan air, ia menjadi satu cabaran besar bagi Arab Saudi untuk mengekalkan pertanian dan mengelakkannya bergantung sepenuhnya kepada import. Oleh itu, Arab Saudi sangat bergantung kepada empangan-empangan sebagai sumber bekalan air di seluruh negara padang pasir itu. Empangan Raja Fahad merupakan empangan terbesar di Arab Saudi dengan kapasiti 325 juta meter padu. Selain sumber air bawah tanah, laut juga merupakan sumber air utama bagi negara ini. Di bahagian lain Arab Saudi, hujan jarang berlaku dan tidak teratur. Dengan ini, ia tidak cukup untuk memelihara ternakan dan pertanian yang menguntungkan, sehinggakan kerajaan Arab Saudi pernah mengambil inisiatif untuk menyewa tanah di luar negara bagi tujuan pelaburan pertanian dan sekaligus menjimatkan air di negara sendiri. Penyah Garaman Air Laut Bekalan air di Arab Saudi adalah di bawah bidang kuasa Kementerian Air dan Kuasa. Selain daripada wadi, negara ini menggunakan sumber air dari laut, untuk menjamin bekalan air bersih untuk rakyatnya. Kerajaan Arab Saudi juga banyak melakukan pelaburan terhadap kajian dan penyelidikan proses penyahgaraman air laut. Malah Arab Saudi merupakan pengeluar air desalinasi terbesar di dunia. Saline Water Convention Corporation (SWCC) milik Kerajaan Arab Saudi menjalankan 27 loji penyahgaraman di mana menghasilkan 106 juta kaki padu air yang boleh diminum setiap hari. Perbadanan milik kerajaan ini bertanggungjawab untuk kira-kira 69% daripada proses penyah garaman di negara ini. Air hasil daripada proses penyah garaman ini digunakan untuk kegunaan di kawasan bandar serta dalam industri. Pada ketika ini, kira-kira separuh daripada air minuman berasal dari proses penyah garaman. Namun, proses ini didapati mempunyai keburukan, terutamanya kesannya terhadap alam sekitar. Kesan sampingan daripada proses penyah garaman ini adalah cecair garam berkepekatan tinggi yang terhasil di akhir proses dan sisa ini biasanya dikembalikan ke lautan di mana ia boleh menyebabkan kerosakan alam sekitar. Usaha Kerajaan Arab Saudi pada tahun 2019, Kerajaan Arab Saudi telah melancarkan program nasional yang dipanggil Qatra iaitu bermaksud titisan. Program ini adalah sebahagian daripada usaha Kementerian Alam Sekitar, Air dan Pertanian yang berhasrat untuk mengurangkan penggunaan air sebanyak kira-kira 43% kepada 150 liter per kapita sehari menjelang 2030. Pada masa ini, Arab Saudi hanya berada di belakang Amerika Syarikat dan Kanada untuk penggunaan air per kapita. Oleh itu, program penjimatan air ini merupakan satu usaha penting yang amat diperlukan untuk meningkatkan kelestarian bekalan air di negara ini. Katrah bertujuan untuk menggalakkan perubahan tingkah laku individu dengan meningkatkan kesedaran tentang isu tersebut. Di samping itu, program ini merasionalisasikan sumber air untuk melindungi sumber asli dan semua aspek kehidupan yang bergantung kepada air dengan sebaik-baiknya. Satu lagi aspek penting Katrah ialah untuk memastikan pengurangan penggunaan air dalam sektor pertanian. Seperti yang dinyatakan, pertanian merupakan sektor terbesar yang menggunakan sumber air di Arab Saudi. Oleh sebab itu, kementerian yang menyelia program Katrah bercadang untuk meningkatkan kawal selia air dalam sektor ini. Kementerian juga mengurangkan penggunaan keseluruhannya untuk mengalihkan lebih banyak air ke arah sektor bandar. Usaha dan strategi lain Suez ialah sebuah syarikat antarabangsa yang berdedikasi untuk mencapai pengurusan sumber dunia yang lestari. Di Arab Saudi, Suez telah beroperasi di Jeddah untuk meningkatkan akses kepada air minuman. Menurut Suez, Loji penyah garaman membekalkan hampir 98% air yang digunakan di Jeddah. Kini, penduduk terus bertambah di bandar, sebaliknya bekalan air berkurang. Oleh itu, Suez telah berjanji untuk menjadikan air minuman boleh diakses 24 jam, membaiki aliran dalam rangkaian air minuman dan meningkatkan kecekapan pengumpulan air sisa. Selain itu, Suez telah berjaya mengurangkan jumlah masa yang diperlukan untuk membaiki kebocoran di seluruh rangkaian. Ini terbukti sebagai cara yang mudah dan penting untuk memelihara air. Dalam usaha ini, Suez mempunyai 1400 pekerja tempatan yang menyokong penghantaran kira-kira 830 meter padu air kepada penduduk Jeddah setiap hari. Manakala menurut satu laporan, terdapat beberapa strategi lain yang lebih murah tetapi mungkin sukar daripada penyahgaraman seperti rawatan air sisa, cas semula air bawah tanah dan pengumpulan air hujan. Kaedah ini boleh digabungkan dengan amalan yang sedia ada. Selain itu, ia juga boleh membantu memerangi krisis air di Arab Saudi. Kesimpulannya, krisis air di Arab Saudi pada masa ini tidaklah sampai ke tahap yang menagut jutaan nyawa. Walau bagaimanapun, ia menghalang kelestarian air di salah satu negara yang paling kekurangan air di dunia. Bukan itu sahaja, sekiranya krisis air di Arab Saudi tidak diselesaikan, ia akan membawa kepada isu kemanusiaan dan geopolitik yang teruk bagi negara Timur Tengah. Seperti kebanyakan isu geopolitik dan alam sekitar, golongan miskin akan menjadi kumpulan yang paling terkesan. Sama juga seperti di Arab Saudi, golongan ini sangat terkesan jika kerajaan tidak menguruskan krisis yang masih berlarutan ini dengan penuh tanggungjawab. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.